Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita sekali lagi aa, dalam sesi kedua Garasi TV tuan-tuan dan puan-puan. Bulan ini kita masuk ke bulan kemerdekaan di mana aa, seperti mana yang kita tahu negara mencapai kemerdekaan melalui perjuangan wira-wira yang terdahulu. Dan kita sendiri menghirup udara kebebasan ketika ini adalah hasil daripada perjuangan bukan saja tokoh politik bukan saja guru-guru bukan saja siapa-siapa uh, sajalah tetapi juga hasil uh, daripada perjuangan anggota pasukan keselamatan kita tak kiralah sama ada mereka daripada tentera ataupun polis baik bercakap tentang kemerdekaan ni tuan-tuan dan puan-puan malam ini seperti mana yang kita naikkan poster kami sangat berbangga kerana kalau tuan-tuan lihat di sebelah kiri saya beliau adalah sub sub inspektor besar uh, Nur Azman apa bang Ben Muhammad Zain Nur Azman bin Muhammad Zain sorry uh, tuan-tuan dan puan-puan Mungkin mereka yang di luar sana tidak mengenali siapakah susuk di sebelah kiri kita ini. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, sub inspektor Nor Azman mempunyai sejarahnya tersendiri. Apatah lagi setelah berpuluh tahun bergelumang dengan uniform sang saka birunya. Baru-baru ini, Cik Azman telah pun menamatkan perkhidmatannya ataupun bersaralah setelah berapa tahun. 41 tahun, 41 2, bulan. tahun 2, 2 bulan. 41 tahun 2 bulan. dalam pasukan polis diraja Malaysia PDRM. Uh, beliau telah pun bersara ataupun bahasa bahasa orang kampung dia panggil dah pencin Dah pencin. Ha. Tetapi kenapa kita membawa uh, Cik Azman untuk ke studio kita? Kerana kami merasakan ini adalah di antara wira yang tak didendang yang perlu kita ketahui jerit perih yang telah dilalui dalam pasukan keselamatan negara. Baik, saya tak mau bersembang panjang, intro dah pun dah dekat 5 minit dah. Orang kata tak kenal maka Bet, tak, cinta, tak cinta, Cik Azman. Betul, betul. Ah, ha, mungkin ha. untuk pendahuluan ini kita bercerita dulu tentang latar belakang Cik Azman. Silakan. Okey. Ya ke bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya adalah sub inspektor besar Nur Azman bin Zain, yang berasal dari Kampung Gunung Pasir, Seri Melanti Negeri Sembilan. Dan sebab sesekali ini saya menetap di Parit Sulung, Batu Pak Johor. Saya mempunyai tujuh orang anak. Dan empat dia anak saya berkhidmat dalam PDRM. Ui, empat orang? Ya. Daripada tujuh, empat PDRM. mewarisi jejak ya, langkah PDRM. ayah dia ya, lah? Ya, betul. Oh, okey. Okay, PDRM, okey. Okay. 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 Uh. saya bersekolah. Mula saya bersekolah, bersekolah di sekolah Renegah Tugu Besar Hanudin. Seri Menanti Negeri Sembilan. Dan seterusnya saya sekolah menengah di Sekolah Menengah Tengku Muhammad Kuala Pilah Negeri Sembilan. Oh, itu tahun bila tu, Cik? Ah, uh, saya berakhir uh, saya sekolah tahun 1979. okey. Selepas itu? Selepas itu saya berhijrah ke Kuala Lumpur. Okey. Saya bertugas bekerja Kilang, banyak kilang saya kerja. Kerja kilang dulu lah. Ha, di jalan... Ini ini tahun-tahun 70-an lah ni. Ah ha, kilang ha? Di, kilang di jalan 1901. Okey, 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 okey. Ha, main olea lah, pun blanket lah. Okey. Semua kilang-kilang saya kerja. Okey. Sehingga sampai uh, tahun 1981 ah uh, arwah bapa saya. Arah bapa saya adalah seorang bekas anggota polis. Okey. Dia pakai sarjan. Oh, okey. Alright. Ha, dia kata dah tak ada kerja masuklah polis. Ha. Uh -huh. Saya pun masuklah. Okey, saya masuk. Saya mohon ambil borang tahun 81 tu di Balai Polis Brickfield. Oh, okey. Dan temu duga di Jalan Bandar. Tahun bila tu? 1981. 1981. Ya, okey. Dah interview di di Jalan Bandar. Okey. Seterusnya saya diterima dalam polis. Okey. Saya mulakan asas saya sebagai polis ni di Pulapul Jalan Semarak. Alright. Uh -huh. Di sana saya saya apa? Menjalani latihan selama tiga bulan. Dan seterusnya di latihan sekolah latihan pasukan Pulau Hutan Ulu Kinta apa ya? Tu berapa bulan pula? Tiga bulan. Tiga bulan di Pulapul, lepas tu tiga bulan di Ulu Kinta. Ah, pasal ah. peperangan di hutan. Okey. Dan seterusnya saya ditukarkan ke Waktu itulah, pertempuran hmm. 8 PPS Siparangam Johor. Pasukan Poli utara. Pasukan Poli utara. Itu first posting. First posting okay. saya. Okay. Sekarang ni dah jadi PJ uh, Battle 5 PJ Siparangam Okey. Abang boleh situlah saya masuklah. Hmm. hutan. Masuk zaman komunis. Okey. Macam-macam op. Op bambula, op macam-macam op. Okey. Cuma ada satu kenangan manis saya masa zaman komunis di Operasi Indra. Operasi Indra. Di Indra, mana tu? Indra khas di Pahang. Di Pahang, okey. Ha, di Pahang di Rawak Pahang. Okey. Dia tak bukan apa di Telemong. Telemong. Ha. Ha, ha saya pelatun saya dikuati oleh dah besar dah. Uh -huh. Inspektor tu Zulki. Okey. Dan saat pelatun saja dia Pak Saja Muharram. Okey. Dan lain-lain lah. Telah so, food dump. Food dump komunis. Bekalan makanan komunis. Komunis. Ha, uh -huh. ha, itulah yang tu. Uh, yang pengalaman kita kan dan kita pernah diganggu waktu malam dia tembak kita just hmm. dia menakut-nakut kita itu di masa di Pulihutan Pulihutan berapa lama di Pulihutan saya di Pulihutan di per tahun 1981 hmm. sampai 1987 Maknanya lima tahun, enam tahun macam tu ya. lah? Haa, lebih oh, okay. okay. tu, enam okay. tahun tu. Okey. Selepas itu? Selepas tu saya minta keluar sebab saya berminat dengan unit tindak khas ni. Eh. UTK? UTK. Ah. <laughs> Saya berminat ah. dengan unit khas tu. Kalau tuan-tuan tengok ni, uh, Cik Azman memakai beri merun ni beri UTK lah ya? Eh? Yes. Beri UTK. Yang ditoleh lah. Okey. Itu maknanya uh, Cik Azman apply untuk unit tindak khas. Ah, kita kena melalui dunia saringan-saringan yang sungguh Tough, sungguh, oh, keras okay. waktu itu. Itu tahun bila tu uh, apply ke UTK? Saya minta UTK tahun lapa, 1988. 1988. Lepas tu saya menyelatihan 1989. Oh, ok. Di Asas, Ulu Kintah? Melalui dengan dia punya selection dia yang okay. cukup keras. Ha, ha, ha. Pergi 60 orang dapat 15 orang. Ini Oh masa tu? Ha. 60 orang pergi, 15 orang lebih je. Lebih kurang macam tu lah. Lebih kurang lah. Ha. ha. Banyak okay. kanya, dia more pada physical dan mental. Okay. Mm -hmm. okay. Di UTK berapa lama? Saya tak lama itu. Okay. Saya keluar itu ke tahun 1990. 90? Dan saya bertukar ke D9 Kuala Lumpur. Cawangan jenayah berat. Berat. Oh, waktu ini. Tu, waktu tu, ha. waktu tu, abang sebagai pengacara jenayah maksudnya. Oh, iyalah. Maksudnya, ah, iyalah waktu itu kami wartawan ah, jenayah. Wartawan jenayah. Ah, ah, nanti kita nanti kita cerita, nanti kita cerita banyak cerita menarik ni. Ah. ah, daripada UTK kemudian pergi ke cawangan dulu dipanggil cawangan jenayah berat dia. Ya? Jenayah, jenayah, jenayah berat. Di 9. Eh? Di 9. Sekarang cawangan khas, syarikat Cawang, khas macam lah. Sekarang jenayah syarikat khas. Ah, eh. okey okey okey. Alright. Jadi bagaimana tu ah? Maknanya di detektif di detektif, cawangan jenayah ah. berat berapa lama di KL? Di Dian saya masuk 90 sampai 97 tujuh tahun juga ya? tujuh tahun okey lepas tu saya dipinjamkan ke D7 IPK IPK Kuala Lumpur kongsi gelap pula? kongsi gelap oh daripada berat. jenayah berat pergi kongsi gelap kongsi gelap wuih berat topik kita malam ni ni kemudian daripada kongsi gelap? daripada kongsi gelap uh. saya berehat okay. sebab uh -huh. waktu tu anak saya yang nombor empat Uh, jantung berlubang. Okey. Uh, right. Saya pun berehat. Saya minta uh. tukar ke IPD Ampang Jaya. IPD Ampang Jaya? Haa. Uh. Berapa lama pula di IPD Ampang Jaya? IPD Ampang Jaya lebih kurang 5-6 tahun je tu lah. Kemudian? Saya buat di, di IPD Ampang Jaya saya bertukar ke cawan trafik. Trafik Bukit Aman? Tak. Trafik Batu Pahat. Batu Pahat IPD, IPD Batu Pahat. Oh, di Ni balik kampung eh. Eh. Bukan. Kampung, ha. kampung Mem. Oh. Kampung Mem. Okey. Okay. Lepas, ha. Lepas tu? Saya Uh, tukar lebih dan uh, bertugas sebagai pengawal okay, penyiasat trafik Pengawal penyiasat trafik sehingga tahun 2011 okey sebagai pengawal penyiasat trafik di APD okay. Betul Batu okey 2012 saya pergi misi PBB misi -bersatu. Pengaman, lah? -bersatu. pengaman, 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 Di uh, di Timor Leste. Ah dengan Tuan Zaiham semula ni. Yes. Oh ah, PBBD Timor Leste. Uh, Timor Leste. Berapa tahun? Berapa tahun? Setahun je. Setahun. Okey. Uh, balik pada Timor Leste? Balik pada Timor Leste saya pergi ke pemersia asal saya buat siasatan. Uh -huh. Siasatan trafik. Uh -huh. Lepas tu saya dia sekejap je. Okey. Bila saya pakai dapat pangkat sergeant major. Uh -huh. Saya terus tukar ke D7. Uh -huh. IPK Perak. Oh pergi balik operatif. Ha. Ah, pergi balik jenayah-jenayah ni. Ha, oh jenayah. dah lama tinggal tu. Ha. Ha, di situ daripada 2013 hmm sehingga 2017. Mhm. Uh -huh. Saya sebagai ah uh, SM itu saya buat SM dari, dalam masyarakat perjudian. Okey. Saya masuk masyarakat perjudian dulu kau okay. Club. Okey okey. Saya cuba masyarakat perjudian pula. Masyarakat perjudian pula. Ah. Ha. ha. Lepas tu dua disebabkan anak saya ada masalah. Mhm. Uh -huh. Saya terpaksa, walaupun saya tak nak, ya, sebenarnya saya sayang dengan jenayah hmm. ni. Tapi dia sebabkan masalah keluarga ya anak lah, saya kan. Kita pun masing-masing eh. Ha, saya uh -huh. pun minta tukar ke uh -huh. Batu Pahat balik. Okey. Uh -huh. ha, di Batu Pahat pun tak lama. Uh -huh. Saya telah tukar pula ke Trafik Bukit Hmm. Trafik Bukit sehingga saya 2000... Uh, 2019 sampai 2019. Mhm. Mm saya di Bukit Aman. Lepas tu saya pada pangkat inspektor. Mm -hmm. Memang niat saya saya bermula dengan pasukan pelihutan. okay. Saya nak berakhir dengan pelihutan juga. Okay. Akhir niat saya tercapailah. Okay. Walaupun a uh, pelihutan ni dah ditukarkan dengan BGA. Pasukan Gerakan Am. Uh -huh. So saya bertukar di Betel 6. Uh -huh. uh, pasukan Gerakan Am. Uh -huh bakri mu'ah. Okey. Sehinggalah saya bersara wajib pada 12 bulan 7, 2022. Ah, dengan pangkat sub-inspector sub di Batalion 6, Batalion Pas 6. Pasukan Gerak Am, uh -huh. uh, mu'ah, bakri mu'ah. Bakri mu'ah. Ah, itulah tadi. Nak merumuskan 40 tahun punya cerita ni. <laughs> kan? Bukan senang. <laughs> So dalam arti kata lain, bermula sebagai anggota polis hutan, mm. kemudian menyertai uh, unit tindakan khas, diikuti dengan cawangan jenayah berat, kemudian cawangan kongsi gelap, yeah. maksiat perjudian, pergi pula ke trafik mm. dan pengakhirannya balik ke unit asal. PGA di Batalion 6 Bakri Muar Johor. Muar Johor, yes. Besaralah. Besaralah. Dengan pangkat sub inspektor Dengan uh, perkhidmatan saya selama 41 tahun. 41 tahun. 2 bulan. Uh, betul kan kalau saya salah cik eh? Haa. Kalau sub inspektor ni dalam bahagian lain-lain pangkat tu ke paling tinggi lah ya? Eh? Ah, KB bak Haa. bak paling tinggi lah. Ha. kata dalam dalam PRP pangkat pasukan uh, perwira polis ni Haa dia ke IGP kecil. Oh, kan? ketua pun. <laughs> ah, ketua polis negara kecil lah. Ah, ah kalau pegawai ni bermula daripada inspector, inspector. sampai ke IGP. Yes. Tapi kalau orang kata pangkat rendah pegawai polis ni daripada constable sampai paling tinggi SI. Ah, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, kalau pangkat sa inspector tu mungkin orang tanya tahu macam mana nak tahu. Ah, dia ada bintang satu eh. Yeah, dia panggil apa tu? Bintang star. Ah, star, ada star satu di bahu. Di bahu. Ah, star satu di bahu, ah itulah dia sub inspektor. Baik tuan-tuan dan puan-puan, ini kita bawa masuk gear satu ini kita nak bercerita tentang pengalaman sebab orang kata apa 40 tahun bertugas di mana sebahagian besar masa dihabiskan dalam membentras kes-kes jenayah besar. Ini bukan jenayah setakat orang kata curi motor ke orang kata apa selok saku ke ini bila dah membabitkan jenayah berat bila membabitkan perkhidmatan UTK bila dah masuk ke D7 dan sebagainya ini bukan calang-calang orang lah yang terpilih untuk berada di dalamnya kerana ini bukan satu kerja yang glamour Haji, eh? Betul. tapi ini bukan gerak khas the movie ya eh? ini reality punya. reality punya baik kita sebelum kita pergi jauh kita pergi ke UTK dulu hmm. Uh, unit tindakan tindak khas ni ya. UTK ni kita pun tahu uh, dia bukan sebarangan unit maknanya ya. hanya yang betul-betul terpilih yang betul-betul dilatih betul. saja yang diterima Poli. masuk ya. ke dalam UTK betul walaupun uh, berapa tahun 4 tahun Lebih kurang tak sampai 2 uh, tahun lebih 2 tahun, tahun lebih ya eh? uh, antaranya antara Uh, tugasan ni apa? Mungkin orang tak tahu ni. Tahu sebut UTK je. UTK ni apa sebenarnya? Kita duduk dengar UTK, tiga. Apa sebenarnya, Cik? Uh -huh. UTK ni adalah, uh -huh. kalau dia penuhnya, unit dah khas. Okay. Kita ni nak mau pada operatif okay. dan juga kita menjaga BBIP. Bodyguard lah? Bodyguard. Uh, kawalan keselamatan. Uh, okay, okay. kita pun ada unit lain, unit okay. tempur selam uh -huh. masa tu. Uh -huh. Waktu tu zaman 80-an ya? kan. Okay. Ha. So kita saya nak cerita, nak cerita pun ketua ni membabitkan rasio jugalah. Uh, Tapi pernahlah menjadi orang kata apa uh, buat bodyguard untuk VIP. Ha uh, masa uh, saya dulu uh, Tom Mahadi. Oh pernah menjadi orang pribadi pada Tom Mahadi. Masa tu perdana menteri lah. Ah tu nilah. Yes. Ah okey okey okey. VVIP uh, VIP luar? VIP luar kalau orang datang dia dia ada team tim-tim dia. Oh okey okey okay, uh, okay, okey okey. Macam dari segi operatifnya kita punya unit ni kalau hmm. keluar memang kita semua ambil kes yang uh. Hmm. yang ketua ni yang boleh tak mampu nak buat. Ya. Yeah. Uh, Acara dan, kemahiran penting untuk jadi yang anggota uh, UTK ni apa? Pertama hmm. uh, kita punya physical, kita punya fitness. Hmm. Dan mental. Mental. Eh? Ha, dan anu. segi yang paling mustahak, segi tembakan. Tembakan. Tembak, ya, tembak nak kena bagus. Uh -huh. Fizikal nak bagus. Sebab uh -huh. antara fizikal dan mental ni dia ada dua persamaan. Uh -huh. Kena kena balance. Uh -huh. Kalau kita gagah macam mana pun, tapi kan mental kita... Koyak? Koyak. Tak boleh juga? Eh? Koyak. Kita uh, fizikal kuat pun. Uh -huh. Lepas tu mental kita kuat, uh -huh. tapi fizikal kita lemah, koyak. Tak boleh juga. Ha, Maknanya dia kena dua-dua seiring. Seiring. Dan yang uh -huh. kena tough benda tu. Kena kata ni kata kena bukan sebarang orang lah. Ya. Yeah. Ha. Di operasi, kita banyak kerahsiaan lah kan? Banyak kerahsiaan lah. Ha. Uh -huh. Cuma ada uh, operasi macam kita bertembak dalam rumah dekat ibu, hmm. Ipoh, hmm. Ipoh Garden hmm. Yang lepas diorang sambung dekat hmm. Bank Bung Putera di Johor hmm. Tapi maksudnya dalam arti kata lain uh, Unit C akan masuk bila benda tu memang betul-betul memerlukan kepakaran khusus lah. Yes ah, ah, bergantung kepada arahan Ketua Perlindungan Negara kita Oh, direct dengan Ketua Perlindungan Negara eh? Yes Okey, uh, ini yang saya nak tahu sangat malam ni ah apabila Cik Noor Azman uh, memasuki perkhidmatan detektif ya. di cawangan D9 yes ya. jenayah berat ya. kita pun tahu era 90-an ni Oh, dia Uf. bukan Uf. macam sekarang sekarang Uf. orang rompak pakai ya. scam je pakai ya, laptop ya. apa semua dulu dulu saya masih ingat masa saya jadi wartawan jenayah tuan-tuan hmm kes rompakan bank. Yes. Rompakan kedai emas, pencolekan. Kan. Oh, ini semua dahsyat-dahsyat. Kes bunuh yang kes bunuh yang ngeri-ngeri, yeah. cincang apa okay, apa semua semua. Apabila Cik Nur Azman dimaklumkan terpilih untuk masuk ke cawangan jenayah berat IPK Kuala Lumpur yang kita-kita kita tahu Tahun 90-an ni jenayah ni betul-betul. Yes. Okay. Hai, kau lah. Betul. Apa perasaan masa mula-mula masuk? Oh, waktu tu <coughs> memang saya, saya memang bumi memang saya memang nak sangat masuk. Sebab saya nak nak rasa nak tengok nak buat kerja yang orang lain tak boleh buat. Hmm. Itu ada prinsip saya. Yeah. Kerja orang tak boleh buat, saya nak buat. Hmm. Ha, itu saya. Hmm. Ha. Dan ha, bila saya tahu jenayah itu memang tahu, sejak dia, dia, dia orang dinaikkan sesata semua dia yang yang ada kelas kan. Hmm. So saya rasa bangga saya boleh masuk dan saya putih ke lah. Hmm. Ha. Memang kata ni kalau masuk sana waktu tu memang kita bila bila masa lah. Maknanya keluar pada rumah belum tentu balik lah. Ah, tak, ah belum tentu balik. Waktu tu kita ah, punya pegawai arwah Deswi Tuan Bahadun Barum kan? Tuan Bahdum Barum? Yes. Malaikat Maut? Malaikat Maut. <laughs> Black Panther. Black Panther. Ah, ah. ah. Dengan dia satu pegawai yang tegas. Termasuklah pegawai daripada ah, Tuan Zul Kepli sekarang. Oh, SSC Tuan. sekarang di Bukit Aman. Ah, ha. uh -huh. Tuan Stanley, John Terenggit. Ah, uh -huh. baru pencet. Dia, dia, dia uh -huh. Miri. Miri. Ah. Uh -huh. M. Sibu. Sibu, Sibu. Sorry. Yeah. Sibu. Ha. Uh. Patutnya arah Tuan Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Arwah Tuan Ramlan. Yeah. Uh -huh. Seperti Bakri, Menteri Saidan. Lepas yang lain. Lepas tu, uh, Sabu. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Abang Syari yang baru meninggal yeah, baru ni. Ya, yeah, Ramai. Yeah. Dan kita punya timbuk kita ke akapal tu memang terbaik lah. Hmm. Ha, kita kalau kita keluar operasi tu, memang kalau tambah dia kata kita standby, kita tak boleh balik ah. Hmm. Ha. Dan kita tunggu-tunggu tak sabar. Hmm. nak bertempur ni tak sabar. Tak sabar. Hmm. Nak kita nak buat, nak buat. Bila ni? Kadang, -kadang hmm. sampai seminggu bila ni? Bila ni? tak muncul-muncul. Tapi biasa di 9 ke 10 ni hari jadi dia hari Jumaat. Oh, oh ini rahsia ni. Oh, selalunya hari Jumaat akan lah, betul. Hari Jumaat dia akan bertempur dengan ah, penjenayah. Ha. Ah. Ha? Ha? Ha. Oh, sama ada kebetulan ke tak tahu lah, lah. <laughs> tapi okay. so far ha. saya tengok ah. Ha. benda ni berlaku ke cecak hari Jumaat tu macam menjadi Hmm. Kita dah duduk dah duduk lama kat pejabat semua oh, macam balik tak boleh. Hmm. Standby je Stand kopi. Standby je. Ha. Ah. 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 Ah pistol peluru ni standby lah kira dah jadi bahan makanan lah Ah ha, memang memang dekat kita selalu hmm. memang dekat kita selalu dan juga tu tu pun kita ni perubahan pakai pager je mana ada handphone oh ada saya nak tahu menarik tu uh, dulu tak ada handphone pakai pager pager ha, Ah, bila bunyi pager kata Untuk office uh ha ha kita tahu dah hmm. tapi kita pakaian kita memang kita ada standby kat pejabat hmm. untuk 2 3 hari je kan. okay. Ah bila kata pager bunyi, kita kena lari ah. Hmm. Dulu tak ada handphone. Kita kita zaman kita memang tak ada handphone. Kita pakai okay. pager. Okey okey okey. Ha. So bila panggil, kita duduk standby. Hmm. Dan baca tulah seterusnya dengan operasi yang tetap sehingga hmm. yang saya peristiwa yang <coughs> Apa tu, kata ni? Menembak berbalas tembak berbalas tu tembak, lah. Berbalas tembak apa semua kan. Uh -huh. Sebab tu malam mana uh, macam abang saya. Kalau nak cerita kan banyak PMC, PMC. Yeah. Yeah, yeah, Cuma yeah. saya boleh cerita tentang diri saya lah. Kan? Ha, yeah. Macam mana saya menghadapi penjenayah hmm. penjenayah, hmm. macam mana perasaan Duduk saya. Duduk di cawangan jenayah berat di Kuala Lumpur. Mm -hmm. Orang kita pun tahu lah berjuta yes. orang di Kuala Lumpur ni. Yes. Kan, eh? Bila berjuta tu penjenayah tu pun ramai lah. Yes. Tapi saya percaya unit tak besar. Unit tak. itu kan? Tak, eh? tak ramai. Tak ramai. Ha. Tapi macam mana eh? boleh orang kata uh, walaupun satu unit yang tak besar, kecil. Ha. Tapi well trained lah. Macam itu saya nak tahu tu. Macam mana dari segi Expedicorp apa semua tu. Expedicorp kita memang ha. kita dapat Hmm. Ha, orang kita keluar kita bersama. Hmm. Kita pergi kita keluar operasi, kita sama-sama jaga kawan kita. Hmm. Ha, kita tak ada uh, kepentingan diri macam contoh kita yang eh, kau aku tak ada. Hmm. Kita dah macam uh, brothers hmm. Kat kapan tu yeah. Ah, ha, Kalau kita tak balik, tak balik Kita Kalau, kalau hari tu Kena buat kerja, sesama buat kerja Tak makan, tak tidur pun sekali Sekali tak mandi ke apa ah, sekali? Tak mandi tak boleh, tidur. Hmm. Faham, faham lah waktu tu kan kes muda banyak kat D9 tu. Hmm. Tingkat tingkat tujuh tu. Hmm. Bau, kan bau orang mati ni. Oh. Ah. Yang biasa lah kemainan kita lah. Sebab hmm. kita nak hantar forensik, baju tu tak boleh kena cahaya. Oh. Dia perap kat okay. situ. I see. Tu yang dia katakan lorong maut tepi tu. Yang kata tingkat tujuh dia fikir tu? Haa. Ah. Oh. Ah. Bila, okay. bila murder banyak, triple murder, double murder, ah. kita bilik paling harum lah harum. Semerbak. Semerbak. Tuan-tuan <laughs> oh. dan puan-puan, sejarah berlaku tahun sekitar tahun 90 eh? 1994 94 94 94 apabila a uh, Cik Nur Azman terlibat dalam satu kejadian berbalas tembak yes. di Sungai Long tak silap eh? di Sungai Long Chapak Kupek dekat Taman Kupek uh, Kuala Lumpur lah KKL all that all that eh di mana ah di mana tak ledahlah ah ni tuan punya badan dah ada okey cik ceritakan apa yang berlaku dalam peristiwa sebut okey dalam peristiwa tu kalau saya tak silap kan mm -hmm. dah lama penjahat ni eh, memang gede-gedakilah okey sebab uh, rakan ini adalah sakit bagi kumpulan yang samun kotak selebe Sabah Finance. Sabah Finance. Ha, eh? uh, Geng, -geng perumpak uh, Sabah Finance sakit. Okay? Uh ha, -huh. uh, Sabah Finance. Balance dah lagi ke hmm. ke negara jiran kita okay. lah. hmm. uh, yang dikenal dengan Sunny Leong lah. Okay. Okay. So waktu tu kita punya cawangan dengan cawangan SB kita, doka apa semua, cerita langsung dia surface. Dia muncul eh? Dia muncul di okay. di Taman Kupek lah. Taman Kupek eh? ya. Yes. Okey. Okey. So bila dah dapat maklumat semua kita pun Dewan D9 dengan Dewan D7. Mhm. Mm kita join masa D7 dengan D9. Okey. Okey, join. Kita buat satu operasi. Mhm. Uh Okey. Dan kita buat operasi kita pun Waktu tu tak silap saya pukul pagi lah. Mm -hmm. Tapi dalam sejarah kita esok mm -hmm. Kita jarang kan, esok. Wah, uh, siang hari. Okey. Ha, kita pasal esok malam malam. Okey. so hari itu kita pergi siang. Uh -huh. Dengan keadaan anjing di sebelah rumah tu ada. Oh. Manjing. Masa itu pukul pukul apa? Dalam pukul 10 lebih yang tu. 10 pagi. Ha. Ni rumah teres ke apa apa rumah teres. Uh -huh. teres okay. Rumah, teres. Rumah teres. Okey. Okey. So dengan anjing menyala uh -huh. menyala semua. Okey. Pergi pun kita kena pergi lah. Ya? Bapa anjing dah bunyi kan? Ya. Berapa orang agak-agak masa tu? Mana? Tim cik lah. Tim saya tak ramai. Tim saya lebih kurang uh, satu badi, dua badi, lebih kurang empat badi. Lebih empat orang? Ah. Ha. Dapat no, empat ha. badi mana lapan orang. Lapan orang, satu, satu badi dua orang. Okay. Dua orang, yes. Ha. Dan masa tu dapat maklumat apa? Maklumat kata si dia ni ada di dalam lah. Penjenayah ni? Yes. Okay. So, kita esok. Okey. Hmm. Waktu kita esok, sebelum kita masuk pecah pintu tu kita tembak dia tengah menonton TV. Suspek ni. Yes. Oh, dah dah join tile ha. Dia tengah tengok TV. Yes. Okey. Ha bila kita break down the, kita buat MOE, buat matter of the entering kan. Uh -huh. Masuk. Tiba-tiba dia hilang. Hilang. Wow. Masuk tu tendang pintu ke tadi? Tak ada tak ada. Ha? Dia tak ada. Dia tak ada. tak, tak, tak ada. masa tu cik masuk dengan kawan-kawan tendang pintu ke je? Lah. Pe ada, tendang pecah pintu masuk. Okey. Okay. masuk dia tak ada. Dah tak ada. TV nyala? Ha. Okey. Uh, Tiba-tiba dia muncul di dapur. Hilang di ruang tamu, muncul di dapur. Muncul daripada dapur, Betul eh? di dapur. Betul-betul di hadapan saya. Betul-betul berdepan. Berdepan. Okey. Waktu tu berlaku tembakan. Yang saya sedar tembakan tu kena saya dan saya rasa pistol tu. Kalau kata orang ni kalau dia nak tembak saya, saya mati sebab terlalu dekat. Oh, okay. Saya rasa semburan pistol tu. Okay. Ha. Dan dia ni, saya nilai dia ada rekod. Dia di masa di negara jiran, dia memang well trained dengan senjata api. Okey. Ha. tapi tak tahu hari tu tak, macam mana dia bagi saya ke usuk ni. Berapa tembakan dua, di depan Dua ya? tembakan kat sini. Dua tembakan. Ha. Berapa jauh antara suspek dengan cik masa tu? Dia bukan sini ke kursi. Oh tak jauh? Tak jauh. Dia bukan sini ke depan tu. Okey. Ha. Lepas tu, apa yang boleh saya cakap? Saya cakap saya kena. Oh bila cik kena tu dia tak bila jatuh. Tembak... Okey tak jatuh. Dia bunyi bunyi macam bunyi tup tup gitu kan. Macam muncul tu. No? Tak dia mula tup tapi bukan badan kita bunyi tup tup lah Terasa badan kita ni berbunyi tu bila ya. peluru tu masuk. Ah ha, tup tup. Okey. Bila kena beberapa tembak saya pun dah pamai. Okey. Saya kan ni chief inspector Shuaimi masa tu. Okey. Dah bersara dah. Okey dengan ada dia Kamal kalau tak silap saya lah hmm. Kamal daripada ar Arwah Syari Khalid Sabu pun ada masa tu okay. ok diorang tarik saya keluar saya pergi ke hospital berlaku tembakan Tani Long tu matilah kan oh diorang bawa saya pergi hospital saya tak sedar diri saya bila sampai di Trafalgar Kajang Okey. saya dah mula Nafas saya dah pendek. Dah pendek sampai sini dah tak boleh oh, dah. tak boleh nak bernafas dah. Tak boleh dah. Hmm. Saya rasa macam cuma saya boleh pesan dengan dia kalau saya mati antahlah jenazah saya di rumah mak saya di Seri Nanti sembilan. Itu cakap-cakap dalam ambulans dalam, dalam, dalam saya mama ya. Di dalam dalam ambulans, ambulans sampai hospital. Belum. Okay. Sebelum masih saya dalam mamai tak sedar kan. Uh -huh bila saya sampai yang saya masih ingat lagi rakan-rakan perjuangan dia pangku saya mengajar saya mengucap dengan air mata dia jatuh ke badan hmm. saya hmm. sikit lagi seri so tahan saya kata saya tak boleh lah saya kata itu kesakitan tak dapat digambar tak rasa apa oh tak rasa apa tak rasa sakit rasa macam kebas saya cuma tak boleh dah tak boleh nak ah nak dia mulus mula sini lepas tu dia naik, naik sampai ke sini macam sesak apa hmm. dah tak boleh tak sakit Rasa kebas je. Hmm. Ah. Ha. Syah, Syah, ada gambar Syah eh? Ha, kita ada satu gambar ketika itu Cik Azman berada dalam ambulans hmm. tak silap saya. Takde keluar, ha? dia transfer daripada hospital Kajang. Saya tak sedar masa tu. Ah. Katanya daripada lah daripada Kajang hmm. rapto ke SKL. Oh, okey, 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 okey. Okay, okay. Hmm. Ha. Uh -huh. Saya tak sedar masa tu. Okey. Boleh saya saya doang ada saya tak sedar. Hmm. Sampai tempat Kajang tu saya dah saya dah tak ada lah. Hmm. Saya rasa saya mati lah. Okay. Dah tak tahu apa. Alright. Ha? Saya tak sendiri lama. Hmm. Itulah katakan, Tuhan kata, Umur panjang. Hmm. Umur panjang. Cuma saya yang saya nampak, satu cahaya halus lah. Yang bermain di mata, di kepala saya. Lari, lari, lari. Hmm. hmm macam satu cahaya eh. Ha. Macam asap ke atau macam? mana cahaya yang halus. Cahaya macam kita suluh torchlight. Ha. Jadi cahaya tu dok bermain-main di mata cik maksudnya. Ha, halus. Oh, halus. Ha. Oh. Dia hilang. Dia datang balik macam tu perasaan layalah. Hmm. Ha. Tapi bila cahaya tu berhenti di dahi dia pecah. Hmm. Ha. Itu yang nampak dunia. Hmm. Ha. Ah. Bila saya tanya, saya ingat lagi, saya tanya arwah lah. Uh, Ustaz, apa, Sleman Dut apa? Ya, Sleman Dut, ah, arwah lah. Ah. Dia kata itulah nama saya, Nurul Rahman bin Kalau cahaya tu pergi, mana? Tidak jasa saya. Hmm. Tapi mungkin tuan saya ingat saya lagi. Ya. Yeah. Hmm. Uh. Berapa lama dirawat hasil kecederaan? Lama saya, saya ingat yang buat mula-mula ni saya ingat ya Mr. Datuk Yahya masa tu buat dengan Mr. Zainuddin yang buat saya. Okey. Waktu tu untuk operate nak keluarkan sepian tu yang besar tu, uh -huh. yang kecil-kecil kan. IJN yang buat. Hmm. SKR tak buat. Okay. Saya ingat saya dah Datuk Yahya dengan Mr. Zainuddin masa tu. Ya, Datuk Datuk Yahya awang tu kot. Ha, eh? Mr. Zainuddin pun dah Datuk. Okey, Okey, okey. ha. Body. Maknanya yang menembusi tubuh Cik Azman ni peluru atau dia punya serpihan? plu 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 tu ah ha, cuma okay. kita kali peluru tu okey kat sini kan kevela je yang okay. ada sini stremi plate tu ya yeah. yang uh -huh. untuk menahan uh -huh. di sini ni kosong zaman dulu zaman-zaman saya punya punya Baju kali tak uh -huh. secanggih yang ada sekarang. Yeah. lah. many di bahagian ketiak ni dia kosong kan ha, uh -huh. tapi kevela lah untuk memperlahkan peluru okey ah ha, yang sini memang ada stremi plate uh -huh. tengok kitanya size ah uh -huh. ha. apa size kita dia pakai okey ha Berapa dua kali tembakan? Maknanya dua butir peluru atau macam hmm. mana? Dua butir. Oh, okey. Okay, okay. okay. Oh, tak silap saya lah. Okey. Okay. okay. Uh, sebab saya tengok ada dua lubang ni kan. Kemudian peluru tu dikeluarkan? Dikeluarkan. Masih hmm? ada lagi lah. Ada Sampai dia. sekarang? Sampai sekarang. Ha. Dah, dua, dah 28 tahun lah. Ha, itulah tuan-tuan. Sampai sekarang, selepas 20 lebih tahun peristiwa Duk. berlalu, hmm. sepihan peluru tu masih ada. Yes. Itulah kenangan kenangan manis saya. Kenangan manis. Nah, ah. Yang saya dapat hadiah semasa saya, saya bertugas dalam CID. Okey. Kenangan manis jelah. Sampai sekarang tertanam dalam tubuh. Ah, eh? ha? dan benda bagi saya benda itu tak melemahkan, tak mematahkan semangat saya. Hmm. Itu dah alah te biasa tegar ha, biasa itulah. Ah, ni aja mod semua tangan Tuhan eh? ya. Yeah. Ya. Kita kena buat. Sebab kita dia amanah kan. Hmm. Dia amanah kan untuk buat kerja ni. Hmm. Ha? Kalau kita tak buat, boleh luasalah penjahat-penjahat ni. Cik uh, Cik Azman ni eh? hmm. sepanjang bertugas sebagai detektif di cawangan jenayah berat ni. Yep. Agak-agak dah berapa banyak pertempuran dengan penjenayahan? Banyak cik apa banyak saya banyak tapi saya nak bercerita hmm. sebab walaupun saya dah bersara, yeah. betul tu masih lagi dalam yeah, antara yeah. rasmi. Banyaklah. Banyaklah, saya dah pergi-pergi banyaklah. Banyak. Sebab nak cerita Benda tu masih Serah yeah. siang yeah, yeah, yeah. Kita tak boleh nak Open terbang Kebanyakannya itu. Melibatkan berbalas tembak Berbalas tembak Berbalas tembak Seperti ha, berbalas tembak di Balakong mm. Kecewa berbalas tembak Banyak berbalas tembak ni mm. Bagi kita ni Cawangan D9 ni Flu tu kemainan dia orang lah Cuma mm. nak tunggu ajal tu bila mm. Nak tunggu ajal tu bila lah tapi hmm. memang mainan kita lah zaman tu. Hmm. Memang kata orang ni, huh, kekerapan kita operasi demi masyarakat, keamanan masyarakat kan. Kita kena buat. Kalau kita tak buat, siapa tak tahu apa jadi sekarang. Okey lah, bagi kita ni orang awam ni. Eh, hmm. tertanya-tanya juga. Bila sampai setiap hari bermain dengan maut ni, hmm. takkanlah tak ada perasaan takut gementar dan sebagainya. Kita kan manusia biasa. Ha, ah, boleh <coughs> sikit dengan penonton kita. Kalau saya kata kau berani bohong. Bohong. Eh? Dunia klimaks dia bila waktu kita nak melaksanakan tu. Hmm. Dia bermacam macam ber, bermacam-macam kita hmm. terlintas. Macam-macam keselamatan kita, kita fikirkan ni, apa semua kan. So, <coughs> Goyang memang goyang. Tapi dah tugas ada yang mana kita, worst come to worst, kita kena buat juga. Kita kena buat. Hmm. Bohong kalau tak kebentar. Cuma kita istighfar, kita buat kerja kerana Allah, kita buat kerja kerana pasukan politik dari Malaysia. Dah kita lihat mana kan? Sebab kata orang lama, redah je. Hmm. Kita pegang, ajar mahu semua dengan Tuhan. Yang penting amanah yang kita buat kita laksanakan. Ah. Cik Azman Cik. boleh share sikit tak? Boleh Ini kan ini bila kita sembang dengan ah uh, anggota-anggota polis yang orang kata berani mati ni, hmm. hardcore ni, ramai orang tanya kata, tak ada petua ke? Kan? Pakai tangkal ke? Ada amalkan satu-satu ayat ke apa ke? Ah uh, Cik Azman ni macam mana Cik Azman? bagi saya hmm. tak ada pakai sangka hmm. Yang pentingnya ilmu yang kita belajar, yeah. yang kita dapat latihan masa kat unit, apa hmm. semua tu. Kebanyakan bekalan ini banyakkan daripada unit Indahas. khas okay. Semua kan. Hmm. Tugasnya, Yang kami dilatih dengan terbaik. Hmm. Kita gunakanlah. Tapi kalau dah tak kena ke, hmm. itu kata orang ni dah Sepuluh tu satu, sepuluh tu dua lah kan nak buat macam mana. Hmm. Ha, kita dah bersedia hmm. untuk menghadapi, kita dah well train apa semua. Hmm. Tapi kalau ditakdirkan hari tu kita kena, kita kena. Hmm. Tapi tugas macam mana? Kita kena, kena buat lah. Kena buat. Redah lah. Ha? Kena redah. <laughs> ha, saya uh. tak tahu lah kalau generasi sekarang. Okey, okey. Ha, dia boleh buat lah. macam kita memang kita generasi saya buat. Hmm. Ha. Memang waktu tu memang macam macam dia kata Waktu tu dia dah tengah heboh kan? Hmm. Dengan kau jelang, lang ke bunuh apa semua kan? Dah macam-macam. Yang selalu kita tengok detektif ni paling efektif kalau dia naik motor lah. Yes. Ah, ha, naik motor ni cepat kan? Eh? Yes. Ah, ha, masa zaman uh, Cik Azman masa detektif tu motor juga lah. Ah, ha, motor lah. Kita waktu tu motor kita motor lama. Motor oh. Suzuki 550. Oh. Motor Panther. Oh. Yang lama Panther yeah. lama. Itulah kita punya aset yang ada masa tu. Okay. Ah, ha, tapi efektifnya motor. Pernah melepaskan tembakan sambil menunggang motor? Kita jarang lah kalau kita yang menunggang ni menembak. Okay. Biasanya menembak badi kita belakang. Okay, okay, Ah, okay. ha, kita kena kata bos kata pergi kita pergi lah. Ya. Uh, Kalau dia nampak nasib lah. Kan? I see. Ha, yeah. Tapi more efektif dengan rider lah, dengan motor lah bagus. Hmm. Kalau kereta ni kadang-kadang jalan jam, nak hmm. target ke depan kita tak boleh nak pergi. Yeah. So dengan motor. Uh, menamatkan riwayat penjenayah ni satu hal. Aduh. Tetapi nak make sure bahawa orang awam ah kan nak make sure keselamatan orang awam. Ya, itu pun yang saya rasa itu paling paling itu paling utama. Paling utama kan? Ha. Kita dalam usaha kita nak nak hapuskan penjenayah ni, ha. orang keliling tu kita kena jaga tu. Takut ha. kena tembak lah apa semua. Macam it, tu kaedah it, it, dia wei. Itu, itu itu yang ada pada kemahiran kita. Ah. Ha. Contoh macam contoh di Taman Lensing yang group kita buat hmm. dengan Jalan Jem. Hmm. So kita hanya bertembak dengan penjelasannya. Even hmm. waktu tu jalan jam ke. Tiada orang awam, awam mm. yang kena. kena. Mm. ha. Cuma di waktu tu pandangan orang, -orang pada kita, kita pun tak tahu. Sebab kita buat kena dia orang. Ha. Sebab kalau kita tak berteras, mm. dia, dia, dia yang utama, dia yang berat ni. Mm. Apa tak tahu pandai dia. dia Dobol yeah, ya, Ya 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 ha, kita kena buat. Nak tak nak kena buat. Hmm. Siapa yang nak pergi nak lawan dah tentu kita tahu orang tu dah nyata. Betul. Kita nak berdepan. Hmm. Siapa nak buat? Ni yang ada ni sahabat-sahabat kita depa unit masuk dinai depa semua yang di well trained yang pengalaman untuk membetrahkan jenayah ni. Hmm. Cuma kereta kita nampak sekarang ni Jarang hmm. tak macam se-havoc masa se kedamaan kita lah. Okey. Uh, mungkin ramai juga yang tanya, tanya. Kita, ialah kita biasa duk tengok filem-filem aksi lah. Mission Impossible lah, gerak khas lah, KL gangster lah, apalah. Di mana bila berlaku berbalas tembak tu, macam koboi betul. Kan? Kadang-kadang uh, dekat Punyalah lama tak habis-habis lagi duk tembak. Betul. Secara peribadi kalau boleh share selalunya pengalaman Cik Azman lah. Selalunya dalam kejadian berbelah tembak tu memang masa lama ke nak ambil. Pernah tembak di Ipoh lah. Okay. 1988 Ipoh Garden. Itu pun hampir setengah jam. Okay. Tapi itu pun kadang-kadang macam Abang Syari kata tadi, tengok drama apa semua ni. Sebab kita ni dididik yang kira perlu. Dididik dengan mengira perlu satu magazine cerita apa. Okey, alright. Kalau dia tembak macam tu banyak, ni cerita berbalik pada drama kan. Ha, drama. Saya ketawa je. Okey. Sebab kita dididik untuk tahu perlu kita berapa apa. Okay. Setakat kalau kita satu magazine boleh isi 12, taulah tahulah kan. 14 kita isi 2. Kalau kita bagi dia bertap, boh Tujuh kali lah. Tapi orang tembak betul-betul. Dia situ kalau orang yang biasa dengan dia, dia tengok ini semua lakonan lah. Lakonan lah. Ha. ha. Sebab sedangkan kita bertembak real pun, kita kena tukar magazine Hmm. Sebab kita dididik yeah. untuk mengenali senjata kita. Okay. Untuk tahu kali berapa banyak magazine yeah. sini. Ha. Sebab so, kita tak nak, kita tak tahu main sini. Tiba-tiba kita tembak, kita kata senjata kita sopis. Sedangkan ha. kita dididik dari awal hmm. masa latihan tu untuk tahu ammunition berapa kita bawa hmm. berapa tembakan kita boleh tukar magazin ya yeah. ha. so kalau banyak kata pasal drama tu saya hanya boleh senyum lah. senyum jelah senyum lah. jauh daripada realiti ha, sebab lah sebab mungkin masyarakat kita tengok je drama-drama tu dia kata seronok lah. okay, yeah. ah tembak tuntam tuntam tapi bagi kita tak habis peluru dia mana datang lagi so kalau dia buat cerita tu bila logik Okey. Soalan ni saya hanya memerlukan ya atau tidak saja. Ha. Betulkah kalau unit Cik Azman masuk? Ha. Sekejap saja habis. Ya atau tidak? Ya. Yep. Ha. itu dia. <laughs> <laughs> itu <Itunya>. je. <laughs> Soalan very simple. Yeah. Soalan saya, betulkah kalau Cik Azman dan timnya masuk, untuk membentas penjenayah-penjenayah ini pertempuran tu panjang atau pendek saya kata pendek dan ia diakui lah sekejap kan? sekejap jalan jalan Oh, jadi Sebab kata orang tiada maaf bagimu. Tiada maaf bagimu. Ah, <laughs> uh, mana-mana penjenayah kalau berhadapan dengan C Azman and the team, hmm. Tiada maaf bagimu. Yes. Hmm. Saya ni saya dah lama nak tanya soalan ni tapi saya takut Cik Azman marah saya. Ah tapi alang-alang tu malam ni saya nak tanya habis. -habis. Apa perasaan Cik Azman apabila pertama kali ini cerita dulu lah masa mula-mula jadi detektif. Ha. Apabila pertama kali melihat peluru yang dilepaskan oleh Cik Azman menyebabkan penjenayah tu mati. First kali. Ha. Oh. Memang ha oh. kita gemetar dan kita rasa fulfill apa yang kita belajar tu. Sebelum ni kita hanya tembak papan je. Uh ha, -huh. kita tak ada feel. Bila kita dapat melaksanakan dengan tembakan kena bulu wang itu satu kepuasan. Hmm. Kesehat kepuasan dan terus terang katlah. Uh. Ha first saya tembak orang masa operasi tahun 88 lah dekat Pinang dekat Sungai Dua. Mhm. Mm dekat Banglo Sungai okay, Dua Penang. okay. tahun 88. Memang peluru itulah yang mematikan dia. Ya. Itu pun saya dapat okay. ah. Kata ni masa lagi dah kita buat pemotor yang saya ni masih belum perfect lagi kan. Okey. Ah, kita dah menembak tapi tu sang lah Saya balik berubatlah. lah Oh, Sebab body ke macam ni? Dia datang. bayangan dia tu datang. Bayangan yang kita tembak. Oh. Saya balik kampung buat. Dia datang masa malam ke? Wah, oh, setiap kali dia tidur dia datang. Oh, setiap kali dia tidur dia datang. Ah, ha, macam minta nyawa kita kan. Dia datang dengan perasaan marah ke atau tak, dia akan datang, dia macam meminta sesuatu dengan sama baju yang dia pakai masa dia mati. Hmm. Ha, saya balik berubat dengan orang tua kampung. Hmm. Oh, tapi lepas saya berubat tu, dia jadi ketagih. Eh? Oh. Nak selalu. Alamak. <laughs> okay Okey. Uh, pantang larang. Ha, uh, kita pergi ke pantang larang. Hmm. Uh -huh. Apabila bertempur, hmm. Uh -huh. berbalas tembak ni apa semua, selalu apa benda yang... Uh, Cik Azman bila balik rumah amalkan tu macam mana? Uh, mungkin boleh share sikit? Oh, saya hmm. kali saya balik operasi Isteri saya tahu. Hmm. Saya tak akan masuk rumah. Oh. Saya minta kalau saya minta tawul dia fahamlah. Hmm. Saya akan buka baju saya saya letak keluar. Hmm. Saya letak keluar sebab budak-budak kecil masa tu. Ya. Yeah. Dah lama bos yang terobi. Hmm. Saya takkan bawa masuk baju yang saya bawa pergi situ. Okey. Ke ke rumah lah. Kadang-kadang kita uh, ada masa kita kena ambil bodi tu kan, baju kita kan ada darah apa semua kan. So, yeah. saya tak akan bawa masuk pakaian saya. Ya. Bila, uh, seandainya saya tahu, kalau saya kata awak tahu saya tahu, saya akan buka baju keluar luar. Hmm. Dan saya tinggal baju tu. Petang atau malam kalau saya akan ke dobi. Hmm. Uh, itu, itu tak tahulah apa, itu Oh tu tu cakap misalnya, ya, ya, ya. tu Macam banyak kan saya kena Yang saya kena tembak tu pun <tuk> Saya tak sebenarnya dulu tak percaya je, sebenarnya Kumpulan Bawa ni semua ni hmm. Tapi bila yang saya langgar benda-benda Orang tua-tua kata kalau orang makan kita rasa Saya buat masa saya dalam ni ah ha, tu yang saya kena Orang oh, kata anak saya masa tu anak saya yang jantung berlubang tu masa tu rumah saya mengandung dia. Hmm. Orang cakap tak payah. Saya memang tak percaya benda ni sebenarnya. Hmm. Tetapi bila benda ni terjadi pada diri saya. Hmm. Saya rasa ada benar, benar Hmm. So untuk kawan kawan di luar tu kalau orang hidangkan makan, makanlah. Sebab bukan kita percaya. Tapi benda tu dah terjadi pada diri saya. Pengalaman Cik Azman eh, hmm. bertempur dengan penjenayah ni. Ada tak penjenayah yang dia pakai tangkai, dia jampi, dia tembak tak lut? ada? Ha. itu banyak. Oh banyak eh? Yang oh. dia ni pakai tangkai tak Bila dia tak mati, kita tengok tangkai kita buka. Oh. Ini, Cina pun pakai tangkal. Tapi hmm. indonesia. Indon lah. Hmm. Cina pun pakai tangkal. Kita buka tangkal dia, dia mati. Hmm. Lambat nak mati. Oh. Yang macam nyawa -nyawa dia macam nyawa-nyawa ikan je tu kan. Okey. Hmm. Jadi bila kita buka tu kan jalan. Ah, sekejap eh. Ah. Ah. Ada ah. tak kejadian di mana pernah Cik Azman bertempur? Eh, peluru macam tak lut lah badan dia ni. Ada? Itu saya tak nampak lah. Okey. Nampak kena tapi dia... Lihat? Okey. Okay. Alamak. Hmm. <laughs> <laughs> uh. Nampak peluru tu kena? Nah. Sebab kita punya rakan saudara kita ni, hmm. Uh -huh. tembak memang maksimal semua. Ha, uh, memang tembakan tepat. Tepat. Ha, uh, yang tepat. masuk unit ni memang tembak memang tepat. ah uh, tepat. Hmm. Ini ni tembak memang tak boleh diragu pula. Okey. Kau dia kata jangan lari, jangan lari. Hmm. Ha, uh, bat senjata api, saya selut. Pemainan senjata dalam unit saya, UTK dengan dina ni. Uh, so, uh. Macam macam kata pasal yang orang tu kata ni kita aduh agama kan. Saya pun tak percaya. Kadang-kadang kita tengok kan kalau dia nyawanya ikan dia tu kita Jauh buka. Lah. Ha, sebab kita ni macam saya cakap dengan Cik Selaya, saya nak bercerita pun berapa saya dah bersara. Yeah, Saya rasa itu masih lagi. Yeah, kan. yeah, Cuma secara general lah. General. Secara general, ha, ha, saya, saya, saya boleh cerita macam tu lah sekarang. Ha. Cerita lebih ni sebab terlibat dengan yeah, atas rasa yeah, yeah, yeah. rasmi secara umumnya ha. memang ada di antara penjenayah ni dia memang pakai eh? semua ada semua boleh katakan semua ha. ya. hmm. semua ada hmm. yang kita tengok ada samun pada kat pokok bintang kedai emas kan hmm kedai masuk hmm <laughs> yang samun kedai emas pokok bintang ya yeah, yeah. ha. ya pakai sorong stokin perempuan tu Oh, pakai stoki perempuan. Ya, Itu macam kepercayaan dia orang lah. Haa, dia orang tutup muka masuk, kita tengok orang sama. Hmm. Dia keluar, dia habis lah. Hmm, I see. Hmm. Dan kita tak ada menyayang orang. Okey. Sebab, grup-grup ni memang grup yang ganas kan. Eh? Ya, ya, ya. ya. Grup yang ganas. Kita ya. terpaksa hadapi lah. Kena, nak-nak kita kena buat je lah. Sebab hmm. waktu zaman kita ni beza dengan zaman sekarang. Hmm. Zaman sekarang ni banyak macam ya. Abang cakap tadi, banyak apa, Scam. Scam ha. Uh. itu. Pakai lah. okay, ha. phone. info dengan habis duit. Lama <laughs> kita ni banyak banyak orang habis harta dan banyak mengambil nyawa orang. Hmm. Ha. dulu memang ganas. Hmm. Masa kuasa kuasa gelap ni kan. Ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Taulah kuasa Bukit Bintang. Jalan Alu Halo. semua. Ha. Plaza ha. Sun Complex ha. apa, apa itu Halo. semua tempat dia itulah eh. Sampai uh. tahap dia buah kepimpinan Datuk Adi Hua. Lah. Masa tu. Hmm. Jalan lalu lalu tu senyap. Bukit Pitang tu senyap. Kita kereta tumpu hmm. untuk buat pencegahan jalan lalu. Hmm. Dan waktu tu ada AC kan? Yeah, kita yeah, buat yeah. file, ke, hantar hmm. semua kan? Hmm. Memang lenyap terus. Hmm. Yeah. Dulu kata yang apa, masuk jalan lalu. Hmm. Boleh ni masuk jalan lalu dulu. Tak berani? Tak berani. dengar nama jalan lalu pun tak berani. Tak ada pun dia masuk. Oh, tak. Oh. Masuk, oh, tak. Oi, itu sebuah <laughs> black area. Sekarang semua dah aman. Sekarang amat, dah ceria, ceria aman dulu dah jadi a tu, uh, tourist spot pula. Ah, ha ah. dia punya implikasi depa kita buat tu sekarang ni zaman ni dapat meng, merasai hmm. merasai juga perubahan dalam masyarakat sana pemikiran semua kan. Ya. Yeah, yeah. ah, dan dia belajar cara ber, bercara peniaga pun dah yeah. okey. Dulu jangan. Hmm. Diorang zaman sekarang datang Bukit Bintang datang Jalan lalu datang Centre bosono dulu nak masuk <laughs> ya. baik cik azman ya saya selama 40 tahun menghambakan diri dalam PDRM ya hari-hari berhadapan dengan orang kata apa, cabaran dan dugaan ya. keluar rumah bila tentu balik yes ya. berhadapan dengan penjenayah berjenayah berprofil tinggi ya. bersenjata ya. sampai saat satu ketika Cik Azman ditembak hmm. dan sepihan peluru tu pun masih ada sehingga kini. Yes. Uh, tapi Cik Azman seperti mana ramai anggota keselamatan yang lain. Orang kata wira yang tak didendang. Uh, orang tak tahu. Yes. Uh, Cik Azman bukanlah seorang wira sukan yang boleh dapat pingat tanah apa-apa eh bila kita dah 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 cop jari jadi ha. anggota polis tentera ni kita terima lah terima ok setelah 40 tahun berkhidmat eh, dah melalui pelbagai pahit manis eh. bagaimana Cik Azman mahu dikenal saya bagi saya tugas itu diamanah kita buat Jangan sekarang kalau saya, mereka suruh so, saya bertugas, saya masih nak bertugas lagi. Sebab hmm. saya sayang PDRM ni. Ha? Cuma saya minta satu je lah. Hargailah rakan-rakan yang bertugas dulu. Ha? Yang boleh menjadi satu uh, aku ni uh, aku dulu kerja macam ni. Wah, ni kena aku. Ha? Hargai jasa-jasa bila <coughs> we'll dapat satu yang boleh jadi kenangan lah. tapi kita tak harap. Sebab apa macam mak banyak kita bukan wira di Terengganu. Tambahlah kita dari pencen siapa nak tengok kita. Ha? Tapi saya minta pencupai tengoklah orang macam ni. Apa yang patut bagi untuk continuously uh, persaraan dia ni hmm. yang boleh support dia. Ha? Mengenangkan apa yang dia buat dengan pelak. ...dalam pasukan tu dia berkorban tak kira masa apa... ...tinggal anak, tinggal apa... ...sempat anak dapat sakit apa semua kan. So... ...hargai... ...bagilah sesuatu. Waktu masa saya... ...bagilah satu kenangan... ...yang boleh kita rasai... ...isteri kita rasai... ...anak-anak kita rasai. Dia pergi mana-mana... ...oh ayah kamu, bapa kamu... Oh ada tu memang ada segi orang kita, kita bukan nak kita cakap ni bukan kita yeah. kita ni takbo mm. kita cakap kita bagus kita tak bagus ha. kita tak bagus saya ha. bukan kita cakap kita nak sesuatu tapi saya rasa kalau dia tengok jasa-jasa orang lama kan, mm -hmm. dan sepatutnya bagilah satu pahangan ha. dan Abang macam mana pun tahu kan? Siapa yang tak nak benda-benda macam -benda tu kan? Ha? Untuk dihargai. Yeah. Ha? Ada di museum polis ke apa ke. Hmm. Supaya generasi saya, legasi saya. Saya ada empat anak saya dan empat tu. Menantu saya polis. Isteri saya polis. Anak saya empat polis. Hmm. So, cucu-cucu -cu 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 anak saya kalau saya tak ada besok, dia dapat tengok oh ni atuk aku hmm. ni bapak aku hmm. bukan kita bangga tak hmm. ha. cuba saya minta satu lah sebab kita minta tapi tak dilayan apa semua kita diam lah. itu cerita dia. Ha. Takkan kita nak menjerit apa semua. Nak menjerit kata, "Oh, aku nak Oh, no. Ah, ha, bukan kita nak cakap tabun, bukan saya cakap, tujuan semalam datang pun dengan bukan saya nak tunjuk pada orang yang rasa ni bagus. Ya. Yeah. Nak tunjuk saya ini saya ini oh, bangga tunjuk saya bagus tak Cuma tujuan saya malam ni datang saya nak cerita apa rakan kakan perjuangan saya yang lama ni buat jasa, -jasa orang, supaya menjadi teladan pada generasi yang yang polis yang akan datang ni budak yang muda-muda ni Ah, ha. untuk dia contoh untuk dia kalau boleh ombul oh, begitu hmm. Ha. sebab kita macam kita tengok sekarang kan banyak kan muda-muda kan? Hmm. saya kecewa juga saya ke, kecewa pun ada kecewa pasal yang tu kecewa saya pencen saya rasa saya nak kerja lagi sebab saya sayang berdarah ni saya rasa saya belum Ketua ni Saya belum fulfill apa yang saya nak Untuk Maksud saya untuk kita jadikan satu contoh Pada orang bawah untuk kita didik dia Orang-orang yang jenis muda Supaya jadi macam zaman kita dulu Ya, ya, ya. Ha. Tapi nak buat macam mana Umur kita dah 60 Kita kena bersara Kita bersara Cuma saya minta tu lah Hargai Ya tengok bagilah yang setimpal eh, dengan pengorbanan eh. ah itulah ayat dia saya nak cakap hmm. tak boleh siapa sebab sebenarnya Dalam nanti saya sebab Sebab saya dah lama dalam bersimbang bukan saya mengharap cuma saya nak tahu satu ya saya tak layak ke timur itu je soalan saya hmm. adakah saya tak layak timur Ya. Hmm? Itu ya soalan. Je. Adakah saya tak layak dengan dengan apa yang saya buat semua ini? Ha. Sebab benda itu terbuku lama. Hmm. Tapi tak. Kerja kita kena buat. Ya. Yeah. Ha. Saya ingat saya bersara. Hmm. Saya rasa walaupun saya dah kerja 4 per saya rasa saya belum puas lah saya nak kerja. Kalau lah saya... boleh. Angkat senjata lagi. Eh, saya pergi. Pergi. Saya sepegang dengan cakap masalah yang saya kursus XR tu. Mm -hmm. Who dares win? tu je. Ya, yeah, who dares win? Who dares win? Mm -hmm. tu je. Dua mm -hmm. ha. je. Tak dia mati, kita mati. Dua tu je lah. Tapi tak dia mati, kita mati. Tu je. Siapa cepat, dia menang. Tu, uh, Lain macam. Ha. Siapa cepat, dia menang. Dia dapat. Ha. Diam tak diam, Cik Azman. Kita dah satu jam. Oh, aduh. Tuan-tuan dan puan kami membawa Cik Azman direct daripada Johor ni untuk berkongsi isi hatinya. Kita sampai ke penghujung temu bual kita ni. Sebagai satu penghormatan pada Cik Azman, pesanan kepada pegawai dan anggota yang sedang menuntun temu bual kita ni. Silakan. Okay, pesanan saya satu saja. Bekerjalah dengan ikhlas hati buat tugas yang diamanahkan. Apa pun kita berbalik pada dan pasukan kita ni kita pegang pada A110. Hafalkan A110. Hafalkan atas polis. Kalau kita boleh buat tu semua, insya-Allah. Dan jangan loket ilmu pada yang belum bahasa ni, jangan loket ilmu untuk didik anak-anak muda. Orang-orang hmm. muda ni, ha. sebab sekarang ni generasi saya dah habis, ni tak lagi dua tahun, habis. Dan pasukan polis satu je, kita kena atas polis untuk bantuan penyelidikan 10 kosong ya. dan itu semua ada, ya. hafal lah apa kerja kita. Ya. Kalau atas polis, kita polis kita buat kerja apa, menangkap, menangkap, menuduh semua kan. Ya. Ha. Kalau dia boleh buat yang itu, Alhamdulillah tuan sebelum saya kita mengakhiri session kita ni izinkan saya untuk baca komen-komen aa -komen. ha, daripada orang awam yang sedang menonton ya terima kasih antaranya tuan orang lawak pun dapat imbuhan lain daripada poli dan neutral itu satu respect orang lama the real hero otai masih berbisa selayaknya dihargai ha, Ni dia kata sedih tu Jasa pengorbanan tak dihargai Ada benda nak disampaikan tu Tapi tak boleh straight to the point Faham-faham je lah ha. Ada seorang kata very deep Sedih saya dengar ha, Syabas saudara Nur Azman ha, Ini daripada saudara Roslan Muhammad Amin pula Kita kena terima hakikat sesuatu yang bula, bermula Pasti akan berakhir dan ganjaran yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala lebih bernilai. Ya, betul. Dengan kata-kata uh, tadi, tuan-tuan dan perempuan, begitulah tadi. Satu jam yang sungguh bermakna bagi kami di Garasi TV. Kerana... Dan kami berterima kasihlah kepada Maksim. Cik Nur Azman. Selamat, selamat bersara. Selamat ah, selamat ini, selamat inilah ya. 40 tahun lebih dalam uh, dunia kepolisan. Ya. Dan uh, SI Nur Azman, bau-bau ini telah pun bersara. Pencin... <laughs> Uh, dengan uh, di last di pasukan gerakan am ah, PGA Battalion 6. di Muar Bakri. Ah Mua. uh, saya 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 baca lagi soalan eh. Hmm kejap eh. Saya tak dapat lagi ni saya tak dapat lagi ni. Ah uh, Syabas Cik Man Mongek. esok mancing sama. ah, <laughs> uh, okay. itu hobi saya. Hobi. Hobi, eh. Ha. Hobi mancing. Orang panggil Man Monge eh. Itu gelaran saya masa saya I di see. pusat latihan. I see. Skok-skok yeah. saya. Oh, Bongiak ni satu kawasan bongek di di sini. Rembau. Di Rembau lah. Kan? ah. Uh, okey, okey, okey. Wah, okay. uh, sebab masa-masa dulu masa zaman tu, mm -hmm. ada gelaran senang. Ya, ya, ya. Tapi kalau satu Malaysia ni, kata Azman, Azman tak kenal. Oh, panggil? Orang panggil Man Bongiak, orang tahu lah. Man Bongiak orang kenal lah? Haa. Uh. Oh, ada apa-apa lagi? Haa, uh, untuk kita share? Baik, tuan-tuan dan perempuan, begitulah tadi. Uh, satu jam yang tak terasa. Uh, selamat bersara kepada uh, SI Nur Azman ataupun Malbongik ataupun Blake ya. uh, dan semua uh, mereka dalam pasukan beruniform sama ada yang masih bertugas ataupun beruniform. Masih lagi, awam belum, belum pencin lagi lah maksud saya. Hmm. Uh, kami di garasi ingin mengucapkan tahniah dan syabas kepada tuan-tuan dan perempuan yang bertugas mempertahankan negara kita yang tercinta ini tak banyak yang kami boleh bantu inilah adalah salah satu medium medium yang kami bawakan dan malam ini kita membawa SI Nur Azman dan pada mereka pihak-pihak berkenaan hayatilah kata-kata beliau banyak yang tersurat dan tersirat dan tersirat sekian wabillahi taufik wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bye bye